Sempat lagi nak tayang tahun sini. Sempat lagi tuan-tuan nak tayang lagi tahun sini. Okey? Baik, yang baik daripada Allah, yang lemah daripada saya. Ampun maaf sekali lagi. Saya kata tadi, saya janji saya nak ajak satu doa. Yang tuan-tuan jangan tinggal doa ni. Doa ini para habaib akan baca 10 minit. Anak cucu Rasulullah akan baca 10 minit sebelum buka puasa. Jangan tinggal doa ni. Saya baca tuan-tuan dengar. Lepas tu kita akan ulang seorang tiga kali. Boleh? Saya baca tuan-tuan dengar dulu. Lepas tu kita akan ulang tiga kali. Lepas tu tutup majlis. Habis. Okey? Wassalamualaikum. Ala Sayyidina Muhammad. Baik, doa dia dengar elok-elok. Siapa nak rakam, rakam. Siapa nak sebar, sebar. Siapa nak ni buat, siapa nak hapai, hapai. Bismillahirrahmanirrahim. Ashhadu an la ilaha illallah. Astaghfirullah. As'alukal jannata wa a'udzu bika minan nar. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Itu doa dia. Sekali lagi saya ulang, tuan-tuan dengar, lepas ni kita ulang sama-sama. Doa ni yang antara orang yang awal ajak saya doa ni Ustaz Syed Kadir, Ustaz Syed Abdul Qadir Al-Jufri, semoga Allah merahmati dia. Amin. بسم الله الرحمن الرحيم أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. Amin. Itu doa dia. Kita baca sama-sama. Nanti tuan-tuan ni lah. Kalau ikut ayah saya, sahur ada doa. Saat lagi subuh tu ada doa. Tengah malam ada doa. Ayah saya punya banyak doa. Dulu masa kita kecil, kita duk kata, apalah pak aku duk baca doa macam-macam. Dengan. Bila dah besar lagu ni, baru tahu kata, banyak benda dalam hidup hang tak boleh settle melainkan dengan doa saja. Bila dah besar lagi ni, tu punya menyesal tak apa ya doa. Bapak kita duk baca. Nasib baik bapak saya duk hidup lagi. Alhamdulillah. Boleh duk hantar pahala pergi kat dia lagi sambil duk hidup. Bapak saya duk hidup lagi. Nasib baik. Dia tengok anak dia duk baca doa dia pun dia seronok lah kan. Alah ya Allah. Saya masa kecil tu apa? Bapak saya duk baca doa. Masa bodoh. Kita bodoh. Nasib baik. Tak mati lagi. Cerdik. Rugi kalau tidak. Ramadan berlalu lagi tu. No? Jom kita semua. Hilangkan kejahilan kita semua. Mari kita baca sama-sama. Saya baca, tuan-tuan ikut. Bismillahirrahmanirrahim. Ashhadu an la ilaha illallah. Astaghfirullah. As'alukal jannah. وأعوذ بك من النار اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. سكيلة جينا. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. Lagi sekali. Tak apa, sebelum lagi sekali tu try dulu baca, saya nak dengar. Dia kata punca selera ni. Tak apa, try dulu nak dengar jadi ke tak. Okey, 1, 2, 3. Cantik. Cantik.
Dia jadi lagu macam dia berkata, kalau Sudin baca bunyi Arab, Ajis baca bunyi syair, Ramli baca tak bunyi langsung. Bismillahirrahmanirrahim. Tadi rasa baca macam bunyi dah, betul tak? Bila dia nak suruh baca sendiri, dia jadi tak mau keluar. Tapi mana tak tahu. Sekali lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Ashhadu an la ilaha illallah. Astaghfirullah. As'aluka al-jannah. Wa a'udzu bika minan nar. Allahumma innaka 'afuwwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anni. Amin. Doa ni 10 minit sebelum buka puasa, kata ulama, da'watun la turad. Doa yang tidak akan ditolak oleh Allah Ta'ala setiap hari. Baca doa ni, lepas tu payung doa yang lain. Tengok saya. Ni macam topik lain lah ni, tak habis-habis lagi ni. Okay. Saya set masa, saya baca doa, tuan-tuan tengok saya. Tuan-tuan nilai sendiri. Bismillahirrahmanirrahim. Ashhadu an la ilaha illallah. Astaghfirullah. As'aluka al-jannah wa a'udhu bika minan nar. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anni. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udhu bika minan nar. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal mu'allimina wal mu'allimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka al huda wat tuqa wal 'afafa wal ghina min tabtunjuk. اللهم اشرح بالقرآن العظيم صدورنا ويسر به أمورنا وعظم به أجورنا ووسع بأرزاقنا ونور به قلوبنا وقبورنا وقبور آبائنا يا رب العالمين. Minta doa Quran pula tadi. Sekarang minta untuk anak-anak pula. Tengok saya doa agak. Saya buat ni rakaman ada ni, tak apa, nanti tuan-tuan boleh play. Allah Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi ja'alna muqimas salah wa min zurriyatina Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbi ja'al hadha baladan amina wajnubni wa baniya an na'budal asnam. Rabbana hablana minas salihin. Rabbana hablana min ladunka zurriyatan tayyibah innaka sami'ud du'a. Minta jauh daripada Dajjal. Allahumma Rabbana atina min ladunka rahmat wa hayyi lana min amrina rasyada. Ampun dosa. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Syahadah depan Allah Ta'ala. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Doa ampun semua orang. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Penutup. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alhamdulillah rabbil alamin. Berapa minit? Baru 2 minit. So jangan ingat 10 minit tu sekejap ya. Doa saya baca berapa banyak tadi? Baru 2 minit. Karang doa tu, letak dekat meja doa apa yang nak minta setiap kali. Ibu-ibu especially orang yang puitis, duk tulis siap-siap doa apa, nanti ayah baca doa tu di meja makan. Sebab kalau suruh baca yang macam saya saja pun 2 minit. Baru 2 minit. Duk ada lagi 8 minit takkan nak ngangah, duk pegang kurma duk lugu tu. Betul? Ha, jangan 8 minit tu doa makbul. Macam saya kata tadi, jangan biar doa makbul tu dia berjalan lugu tu. Ambil dia buh kat kita. Tapi nak ambil dia kena ada skrip, tak ada skrip nak baca doa apa?
Susun doa banyak-banyak. Baca. Lekat kat meja makan. Doa ni untuk makan. Masa kita nak makan lagi 10 minit. Baca yang ni. Ayah agak-agak jemu. Pas kat anak sulung. Pas kat kakak. Pas kat adik. Pas semua boleh baca doa tu. Setiap hari orang berbeza. Baca. Ha, ni strategi saya share dengan tuan-tuan. Semoga Allah. Janganlah samakan kita dengan Habib. Habib-habib semua doa dia berhapai. Kita teka-teka tu blur lah. Macam doa apa dah lagi. Maknya nak minta apa ni lagi? Minta saya ada emas. Ya Allah, berikanlah dia. Ai, pakai duit mana? Minta doa ada emas je, terlupa nak kita pakai duit dia. Itu macam mana? Itu saya pesan kat tuan-tuan ya. Ada skrip kan nanti, bubuh kat meja, baca doa. Sekarang anak sulung baca, anak ni baca. Bagi semua ada tanggungjawab baca. Tak tahu doa siapa makbul. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad. Ampun maaf lagi sekali daripada saya. Yang baik daripada Allah, yang lemah daripada saya. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.